SMK Felda Nera merupakan sekolah menengah yang ke-12 di daerah Kemaman. Sekolah Menengah Kebangsaan Felda Nera Kemaman terletak kira-kira 63 km daripada Bandar Cukai Kemaman. Rancangan pembinaan sebuah sekolah menengah di kawasan Felda Nera seringkali tertangguh kerana ketiadaan kawasan yang strategik. Sekolah yang dibina di atas lot tanah seluas 8 hektar ini milik dua orang peneroka Blok 14 Felda Neram 1. Demi kepentingan semua pihak, Encik Muhammad bin Ismail berserta seorang balu iaitu Puan Esah binti Merah telah menyerahkan ladang mereka untuk dibangunkan sebuah sekolah menengah. Dengan sepakatan orang kampung, secara rasminya sekolah ini telah dibuka pada 1 Jun 2002. For the right excuse, are you waiting for a sign to choose? While you're waiting, it's the time you lose. What are you waiting for? Don't you wanna spread your wings and fly? Don't you really wanna live your life? Don't you wanna love before you die? What are you waiting for? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Pengkhianan Pertakbiran dari SMK Felda Nera ingin mengucapkan selamat berjaya pada semua anak-anak SPM tahun ini. Semoga boleh menjawab soalan periksaan dengan baik. Pesan saya, jangan pernah putus asa. Okey? Selagi awak berusaha, selagi itulah awak akan ada peluang untuk berjaya. Jadi usahalah, yakinlah dengan pertolongan Allah. Ya, serahkan diri pada Allah. Insya Allah kita akan berjaya. Because today, okay, it's not a good day to give up. So on, so you must move on. Okay, jangan give up. Jangan sesekali give up. Berikan pergantungan kepada Allah. Usaha, doa, tawakal, insya Allah. Okay, semoga anda semua dalam rahmat Allah. Selamat berjaya, selamat menduduki peperiksaan SPM, selamat menjadi manusia yang cemerlang dan gemilang. Okey, hadiahkan kejayaan ini pada diri awak sendiri dan juga pada ibu bapa yang sangat menyayangi. Okey, selamat berjaya. Saya merakamkan jutaan terima kasih kepada pihak kru TVFN yang bekerjasama menjayakan program graduasi SMK Felda Nera tahun 2016. Begitu juga dengan semua pelajar yang menerima CJ-CJ graduasi pada hari ini. Semoga anda semua terus berjaya dan cemerlang dalam peperiksaan SPM 2016. Terima kasih kepada semua guru yang terlibat. Terima kasih.
telah bekerjasama untuk menjayakan kecemerlangan pendidikan SMK Kota Neram. Terima kasih.